Salam pertanian kepada semua. Bagi yang tak kenal tunas halia, inilah rupa bentuknya. Untuk proses menyemai halia adalah sangat mudah. Teman-teman hanya perlu mengerat halia ke beberapa bahagian. Basahkan halia dan letak dalam bekas dan simpan pada tempat lembap untuk beberapa hari sehingga ia mengeluarkan tunas. Bila tunas mula kelihatan, bolehlah disemai ke dalam pasu. Teman-teman juga boleh mengerat bahagian tunas kepada bahagian yang lebih kecil jika perlu. Selamat mencuba!